warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so kita dah pergi kepada satu lagi phase, iaitu application of integration. So integration kita dah settle lah semua bahagian technical dan juga bahagian techniques. So now kita pergi kepada practical ataupun application of integration. Okay, ataupun senang cerita sebenarnya dia adalah application of definite integral lah. Okay, so now kita ada selalunya kalau kita kira area, contoh kita ada area of square kan, kita akan kata ni x, dia akan jadi A sama dengan x kuasa 2 x square. Okay, kalau kita ada area of triangle, okay, so yang ni akan jadi 1/2 times base times height area dia, okay? Ataupun kita boleh guna A is equal to AB sin C. Okay, kalau kita ada trapezium, okay, kita ada trapezium, dia akan jadi kat sini ABC, so dia kata 1/2 times A plus B times C. So semua ni kita ada formula, tak ada masalah. Okay, bila kita ada formula, so it should not be a problem. Okay, so sekarang ni apa yang masalahnya apabila kalau kita dapat area macam ni. So apa kita nak buat? Kita tak ada spesifik area untuk kita kira untuk yang ini. So apa yang kita boleh buat adalah kita boleh tampalkan benda ni kat atas kertas graf. Sama ada kalau kita belajar waktu sains dulu kan, kita kira macam ni, kita kira macam kita ada peta, and kita kira berapa dia punya area dan sebagainya kan. Okay, so yang tu pun tidak tepat sebab dia adalah satu satu cara macam dia akan ada ruang-ruang kan dekat kecil-kecil yang tidak terkira. So sebab itulah kita gunakan satu lagi cara, iaitu kita panggil sebagai calculus method lah, iaitu menggunakan integration. So now satu lagi method yang kita boleh guna adalah menggunakan regular strip. Okay, yang macam yang awak nampak kat depan ni adalah regular strip. So kita tampalkan regular strip kat sini. Okay, so nanti awak tolong salin Okay, so bila regular strip ni kan, kita kira macam dia ada satu pattern lah. So satu sini area, satu sini ni area. Okay, dan dia benda ni akan berterusan sampailah yang kita nak. Okay, contohnya kat sini kita nak daripada B sampai A. So from A to B kita ada rectangular strip kita panggil. Okay, so now kita kira macam biasa je lah. So kita kira dia punya area of this rectangle, kita tambah semua, kita akan dapat area under the curve ni. Okay, tapi dia menghala ke X. Okay, the problem is, kalau kita guna method ni kan, kita ada tempat-tempat yang kita tak kira. So kalau awak tengok sini, bila awak zoom awak tahu, kat sini tak ada, kat sini tak kira, kat sini tak kira, sini pun ada lagi, sini pun ada lagi, dan seterusnya lah. Dan dia punya cara ni memang kita panggil sebagai eksperimen yang kita boleh kira, kita boleh gunakan, tapi dia tidak tepat. Okay, so now kita pergi kepada ni lah. Kita derive dulu formula daripada rectangular strip ni, dengan lepas kita boleh deduce tentang cara nak cari area under the curve. Okay, dan dikaitkan dengan definite integral. Okay, so now area under the curve sebenarnya kan, kalau kita tahu satu strip ni, satu strip kita ambil yang ini, satu strip ni, dia akan jadi area A1 is equals to delta A1 darab dengan times Y. Okay, so ni Y1 lah, sebab yang ni panjang untuk Y ni Y1, yang ni Y2, ni Y3 dan sebagainya. Okay, so sama jugalah A2 pula dia akan jadi delta A2 times Y2. Okay, dan A3 sama dengan delta A3 times Y3, dan kita akan tambah semua supaya kita boleh dapat semua total daripada delta A1 sampai delta AN. Okay, so now kita dapat deducekan bahawa area under the curve from X is equal to A to X is equal to B is equals to is equal to summation ataupun delta A1 tambah delta A2 delta A1Y 1 tambah delta A2Y2 tambah delta A3Y3 tambah bla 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 sampailah delta AN darab YN, depends on berapa rectangular strip yang awak boleh masukkan. Okay, so saya buat di atas sikit. So yang ini, so sebenarnya rupanya area under the curve ni, area under the graph A is equals to limit daripada delta X approaching to 0, with summation of N
Okay, dia starting from I sama dengan 1. So dia akan jadi yi times, okay, y ni dia akan jadi delta A. Patutnya kita dah delta A. Rupanya delta A ni sebenarnya adalah yang ni. So, along this is A. Okay, this one is delta A. So sebenarnya dia adalah delta X. Okay, delta X. Okay, definition ni awak tak perlu tahu pun, tapi cuma kita nak bagi tahu the idea behind the integration is this rectangular strip ni lah. So kita akan dapat bila kita integrate daripada B sampai A for the definite integral. Okay, so dia akan jadi y times dx. Okay, y dx. Okay, so benda ni tak perlu hafal dan tak perlu ni sangat pun, tapi cuma nak bagi tahulah macam mana the idea of integrate the idea of area under the graph tu bermula daripada rectangular strip tu je. Okay, so kita tak akan guna pun sebenarnya lepas ni. Ini hanyalah untuk pengenalan. Okay, contoh kita ada kawasan ni So kita tahu tadi saya buat conclusion sikit. Area under the curve, okay, ataupun between the curve, okay, and x-axis. Macam tadi kita kata area is equals to, okay, from B to A, okay, kita akan darab, maksudnya kita akan ambil y pada y dx. Okay, y dx ni adalah formula dia. Okay, so now area dia sama dengan, so maksudnya untuk yang curve ni kita ada y sama dengan 2x squared, y is equal to 2x squared. So kita nak kawasan yang berlorot ini saja. So dia cover daripada 6, 3. So kita ambil yang atas lagi besar lah supaya kita akan dapat area nya positif. So kita akan dapat 2x squared dx. Okay, so first step adalah nak dapat ke area ni senang je, kita terus integrate. So kita akan dapat 2x cube divided by 3. Okay, from 6 to 3. So kita masukkanlah area is equals to 2/3 times 6 to the power of 3. Okay, tolak dengan 2/3, okay, times 3 to the power of 3. So kita akan dapat area. Okay, guna calculator kita akan dapat 126. Okay, kalau disebabkan benda ni menggunakan graph, so dia akan ada unit square. Okay, okay, so dah settle satu part. Alright. Okay, so now kita pergi kepada equation B. So tengok ni, curve ni adalah curve dia, dan dia menghala ke, maksudnya kawasan lorekan tu dia adalah about, okay, dia adalah about x-axis. So kita akan menggunakan formula A, BA y dx. So dx ni merupakan perubahan x yang ada kat situ lah. So dia akan jadi A is equals to, okay, kita ambil daripada 5, 2. So dia adalah dxy. So A, kita masukkan equation of y. So x squared tolak 6x plus 5dx. So okay, kenapa 5, 2? Sebab dia tengah cover daripada kawasan 5 sampai 2. So kita akan gunakan calculator. A is equals to, okay, so jangan lupa integrate dulu macam biasa. So 2 tambah 5, okay, kita akan masukkan nilai 5 dan 2. So dia akan jadi A sama dengan 5 kuasa 3 per 3 tolak, okay, ni bagi 3 So 3, 5 kuasa 2 tambah 5. Okay, jangan lupa tolak pula untuk yang 2. 2 kuasa 3 bagi 3 tolak 3, 2 kuasa 2 tambah 5. So bila kita akan tekan calculator, kita akan dapat negatif A is equals to negative 9. The problem is area tak boleh ada negatif. So kita tahu ini adalah value nya sahaja. So untuk area kita akan moduluskan lah. Okay, sebab kita tahu kawasan bawah daripada x-axis kita akan dapat nilai yang negatif. So kawasan yang lagi besar atas x-axis kita akan dapat positif. Okay, faham So yang ni negatif, so area akan jadi area is equals to 9. Okay, 9 unit squared. Okay, settle Is everyone okay? Okay, so now yang ni adalah example apabila curve tu lorekannya menghala ke, lorekan ini dia menghala ke
the between, larikan between the curve and the x-axis. Sama juga, this one is the curve and the x-axis. So kita akan guna formula y dx. Okay, and this one is upper limit, this one is lower limit. Okay, so settle lah untuk example 5. Okay, so kita try soalan ni pula. Okay, so now dia kata dia bagi diagram ni, tapi yang kita nak adalah daripada kawasan shaded region ni, daripada kawasan 0 sampai 6. Okay, the problem is, awak tengok kat sini, kita ada dua kawasan yang berbeza. Satu ni kita tahu di bawah x-axis. Bawah x-axis kawasan ni kita akan dapat kawasan apa? Value apa? Okay, value negatif. Satu ni kita akan dapat value positif. So sebab itu lebih selamat kalau kita tak terus integrate daripada 6 sampai 0. So tak boleh. So better kita guna satu lagi rule. Ingat tak rule yang kita gabungkan tu? Contohnya kita kata kita nak 6 sampai 0. Okay, y dx. So y dx sebab apa? Sebab curve dia menghala ke curve ni, area dia adalah in between curve and x-axis. Ni pun sama juga, curve and x-axis. So kita akan gunakan formula tu. Okay, so kita kena pisahkan. Lah. Okay, so kita ambil dulu, okay, 30 y dx tambah dengan, okay, 63, okay, 63 y dx. Baru kita akan dapat area yang penuh. So area dia kita masukkan macam biasalah. So kita kira 30, 2x kuasa 2 tolak dengan 6x dx, okay, tambah dengan 63, 2x kuasa 2 tolak 6x dx. So kita integrate dulu macam biasa. So kita akan dapat area is equals to 30, okay, sorry, kita integrate, kita akan dapat kat sini, okay, 2x kuasa 3 bahagi 3 tolak 6x kuasa 2 bahagi 2. So ni adalah 30, okay. So tambah dengan, okay, ni macam biasa sama juga, kita integrate tapi kita masukkan nilai x kuasa 2 per 2. So kita masukkan 63. Okay, so masukkan dia punya numbers lah kat sini. So 2 per 3 tolak, okay, 6 per 2 ni 3 kuasa 2 kuasa 2. So tolak, okay, kira satu tolak dengan 2 per 3 0 kuasa 3 tolak 3 0 kuasa 2. Okay, tambah, okay, dengan yang ni. Okay, ni pula kita kira, okay, panjang sikit tapi tak apa, jangan risau. 6 kuasa 3 tolak dengan 6 per 2 ni dah jadi 3. So it will be, okay, yang ini dia akan jadi 6 kuasa 2. Okay, tolak dengan, okay, so kita kira sama-sama bawah ni lah. Tolak dengan, okay, 2 per 3 kuasa 3 tolak dengan 3 kuasa 3. So awak guna kalkulator, kira awak akan dapat area. Okay, yang belah kiri ni, awak kena kirakan sekali dah, awak kena positifkan dulu, okay, bahagian ni, sebab awak akan dapat negatif. Okay, kawasan ni awak akan dapat negatif 9. So negatif 9 ni perlu dipositifkan dahulu. Tambah dengan daripada 3 sampai 6 ni, kita akan dapat yang ini, bahagian sini saya buat biru, yang ini yang positif, yang ni kita akan dapat positif. So kalau dapat positif tak ada masalah. Tambah dengan 45. So maknanya positif 9 tambah 45, area kita akan dapat 54 unit kuasa 2. Okay, so this one is the area of the shaded region lah. Okay, so ini sahaja untuk area under the curve between axis and juga the curve lah. And after this we will continue. Nanti video yang seterusnya saya akan buat video untuk area under the curve between curve and y axis, and also area between the lines and curve. Okay, so itu sahaja. Thank you.